Salam sejahtera, terima kasih karena bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Sebelum kita teruskan ulasan ini, jom tonton dulu video rekaman ini. Semoga Anda dapat maklumat daripadanya. Mari kita saksikan rekaman video ini. Perhatikan baik-baik seorang lelaki yang berbaju hitam ini. Perhatikan apa yang dia pegang, apa yang dia baling. Oke, itu dia. Yang ada di anak panah itu lelaki yang terkantoi membaling satu objek ke depan. Tak pasti adakah balingannya itu yang menyebabkan ketua polis daerah Dangwangi tercedera berlumuran darah di kepala ataupun orang lain. Karena dalam rekaman ini kelihatan ada juga orang lain yang turut membaling. Tapi perhatikan apa reaksi seorang lelaki ini. Lelaki ini kelihatan seorang remaja, masih lagi muda. Kalau diperhatikan, beliau sebenarnya tiada terlibat dalam pergelutan dan dia mengelakkan diri daripada berada di dalam kerumunan tersebut. Ini dia saudara-saudara sekalian, perhatikan mukanya. Kita akan nampak inilah dia wajah orang yang membaling objek. Cuma tak pasti balingan itu yang terkena kepada ketua polis daerah Dangwangi atau sebaliknya. Ini dia lelaki dalam bulatan. Sudah tonton? Apa pendapat Anda? Terang-terangan ada orang baling objek keras, seakan-akan batu dibaling ke bahagian polis atau kepada penguatkuasa untuk menimbulkan provokasi. Yang paling malang sekali, Anda sudah melihat muka orang individu itu yang terlibat. Ini bukan edit, ini direkam ketika live di dalam rempuhan ataupun di dalam insiden yang berlaku di Kampung Sungai Baru itu. Orang kata tiada berlaku, tapi itulah buktinya. Sekarang ini jangan disangka Anda tidak dapat dilihat oleh sesiapa. Silap-silap hari bulan, rakan Anda sendiri yang mengkantoikan Anda. Anda ingat dia buat live untuk semata-mata nak tontonan orang ramai. Rupa-rupanya tanpa disedari Anda direkam secara terdiam-diam. Jadi itu sebabnya polis telah pun menahan individu yang berkaitan. Ketua Polis Daerah Dangwangi cedera akibat dibaling objek, beberapa individu sudah ditahan. Saya rasa remaja yang kelihatan ini sedang menerima apa yang sepatutnya dia terima. Berapakah yang dia dapat untuk membaling batu itu pun kita tak tahu. Dalam video tu nampak dia seakan-akan tak tahu apa-apa, sekadar suka-suka. Beberapa individu ditahan susulan kes Ketua Polis Daerah Dangwangi, Assistant Commissioner Sulizmi Effendi Sulaiman cedera ketika rumpuhan sekumpulan individu sewaktu operasi pengosongan bangunan di Kampung Sungai Baru di sini hari ini. Sebelum kita teruskan ulasan ini, jangan lupa tinggalkan komen Anda dengan tanda pagar kami benci pembuli. Sebelum itu, izinkan saya untuk kongsikan dulu kepada Anda semua. Ini terapi imun Transfer Factor for Life. Terapi imun yang meningkatkan daya imun badan kita sehingga 400%. Secara umum dan ringkasnya, apabila imun badan kita lemah, apabila imun badan kita bodoh, apabila imun badan kita tidak seimbang, kita kena penyakit dan sukar sembuh daripada semua jenis penyakit. Tetapi apabila imun badan kita jadi kuat, apabila imun badan kita seimbang, apabila imun badan kita bijaksana, imun badan itulah yang akan menghapuskan akar penyakit yang ada dalam tubuh badan kita. Terapi imun ini mengajar, mendidik dan menyeimbangkan imun badan kita supaya imun badan kita itulah yang bertindak menghapuskan semua jenis penyakit yang ada dalam tubuh badan kita. Cepat dapatkan produk yang hebat ini melalui nomor telepon saya yang tertera, dan produk ini lulus KKM, diperakui oleh dokter-dokter di seluruh dunia, halal. Dan juga ini adalah penemuan paling bersejarah dalam dunia kedokteran abad ini. Saudara, kalau Anda sudah bertahun-tahun berdoa untuk penyembuhan penyakit Anda, mungkin ini adalah jawaban yang Tuhan hantar untuk Anda semua.
Ketua Polis Kuala Lumpur, Datuk Fadil Marsus berkata Sulizmi cedera akibat dibaling objek dalam kejadian berkenaan. Sebagai komander operasi, itu antara cabaran perlu dihadapi pegawai saya apabila ada pihak yang bertindak keterlaluan, katanya. Dalam insiden itu, rempuhan ada beberapa individu ditahan dan kes berkenaan akan disiasat mengikut kanun keseksaan, katanya pada sidang media di tapak operasi pelaksanaan raid milikan kosong terhadap 26 hak milik individu membabitkan 37 rumah teres di Kampung Sungai Baru di sini. Menurut Fadil, Sulizmi dihantar ke Hospital Kuala Lumpur untuk mendapatkan rawatan. Saya difahamkan ada juga orang awam cedera ringan, yaitu terseliuh pada tangan dalam rumpuhan itu, dan kami akan kenal pasti individu berkenan, katanya lagi. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen Anda. Bye-bye. Salam sejahtera, terima kasih karena bersama dengan saya. Persoalan di dalam media sosial, terutamanya TikTok, Facebook, dan YouTube, menyatakan tentang teori-teori kematian ataupun cara jatuh Zara Khairina. Ada yang kata dia diangkat di umban, ada yang kata dia tergelincir jatuh, ada yang kata macam-macam lah yang mereka kata. Sebenarnya tiada satupun yang saya masih percaya, karena inquest Zara Khairina masih lagi berjalan, masih lagi diteruskan. Belum ada satupun kata putus. Jadi kita semua bersabar. Jangan pandai-pandai buat spekulasi. Jangan pandai-pandai buat andaian. Kerana andaian itu mungkin hanya akan mengelirukan lebih ramai orang. Inquest Zara Khairina jatuh dalam keadaan berdiri. Tak mungkin tergelincir, kata saksi. Pakar patologi Hospital Queen Elizabeth HQE, Dr. J.C. Hugh, menyambung keterangan pada prosiding inquest di Mahkamah Coroner hari ini. Ini berhubung hasil simulasi ketika sesi locus in quo di asrama Al-Irhamah Zara Khairina hadir pada 11 pagi. Pada 11 pagi beliau hadir pada prosiding locus in quo yang dibuat di hadapan Coroner Amir Shah Amir Hassan di Limawan, Kinarut, Papar. Prosiding di Mahkamah Coroner petang ini dimulakan dengan pertanyaan pegawai pengendali Datuk Badius Zaman Ahmad mengenai simulasi yang dibuat di lokasi kejadian itu. Dr. JC menerangkan dapatan simulasi menggunakan patung itu yang dibuat berdasarkan dua situasi berbeza, masing-masing dalam keadaan duduk dan berdiri. Sebelum kita teruskan ulasan ini, jangan lupa tinggalkan komen Anda dengan tanda pagar Justice for Zara. Sebelum itu, izinkan dulu saya berkongsikan kepada Anda semua. Ini terapi imun Transovector for Life, terapi imun yang meningkatkan daya imun badan kita sehingga 400%. Secara umum dan ringkasnya, apabila imun badan kita lemah, apabila imun badan kita bodoh, apabila imun badan kita tidak lagi seimbang, penyakit bersarang dalam tubuh badan kita. Lalu kita tidak sembuh daripada sebarang jenis penyakit, dan penyakit mungkin akan berakar, bercambah, bertumbuh dalam tubuh badan kita karena imun badan kita tidak lagi kuat menentang dan menghapuskan akar penyakit tersebut. Tetapi Transovector for Life ini mengajar, mendidik, menguatkan dan menyeimbangkan imun badan kita. Apabila yang ini sudah jadi kuat, seimbang dan bijaksana, imun badan kita itu sendirilah yang akan bertindak menghapuskan dan menghapuskan penyakit, akar penyakit yang tumbuh di dalam tubuh badan kita itu. Apabila akar penyakit sudah dihapuskan, kita sembuh daripada semua jenis penyakit. Produk ini lulus KKM, halal dan diperakui oleh dokter-dokter di seluruh dunia. Produk ini lulus KKM, halal dan penemuan paling bersejarah dalam dunia kedokteran. Cepat dapatkannya melalui nomor telepon saya yang tertera. Mungkin ini adalah jawaban kepada doa Anda selama ini untuk bebas dan keluar daripada masalah kesehatan Anda. Saudara-saudara sekalian, menyambung kepada laporan ini, Badius Zaman bertanya kepada Dr. Hugh. Beliau tanya, pagi tadi kita membuat 2 rekonstruksi di lokasi. Boleh terangkan kepada mahkamah apa dapatan simulasi itu?
Dr. Jesse menjawab, dapatan rekonstruksi pagi ini berdasarkan dua senario. Pertama ialah patung dalam keadaan duduk dan ditolak dari belakang. Patung jatuh dari bangunan dengan muka ke bawah. Senario kedua adalah dalam keadaan berdiri dan jatuh terus ke bawah. Patung jatuh ke longkang. Badius Zaman bertanya, adakah ia sama dengan dapatan pertama? Dr. Jesse menyatakan dalam kes ini ada dua parameter. Pertama, kecederaan di kedua kaki. Parameter lain ialah jarak dari bangunan. Senario pertama, patung jatuh jauh dari bangunan tapi muka dan badan menghadap ke bawah. Senario kedua, patung mendarat dengan dua kaki secara terus tapi dekat dengan bangunan, bukan lokasi yang dipercayai lokasi kaki si mati mendarat. Badius Zaman bertanya, boleh beritahu mahkamah mana satu yang paling mungkin? Dr. Jesse menjawab, senario kedua, mendarat dengan kedua belah kaki. Sementara itu, Dr. Jesse menjelaskan arwah Zara Kairina mengalami kecederaan tulang patah yang teruk di bahagian tibia dan tulang betis disebabkan jatuh dari ketinggian. Beliau menjawab pertanyaan peguam mewakili ibu arwah Zara Kairina, Rizwanden M. Burhan, yang menyatakan kemungkinan arwah mengalami kecederaan lebih teruk jika jatuh dari tingkat 3 bangunan. Rizwanden turut menyatakan ada banyak kemungkinan yang boleh menjadi punca arwah jatuh, termasuk kemungkinan ditolak dan ia dipersetujui pakar patologi itu, yang juga saksi pertama inquest sebelum ini. Bagaimanapun, Dr. Jesse menerangkan dalam kes arwah Zara Kairina, arwah mendarat dengan kakinya pada satu jarak dari bangunan asrama dan tidak mungkin boleh tergelincir. Saya setuju ada banyak kemungkinan jatuh. Bagaimanapun dalam kes ini dia mendarat atas kaki pada satu jarak dari bangunan. Berdasarkan rekonstruksi simulasi kejadian pagi ini, dia tidak boleh hanya tergelincir dan jatuh menegak, katanya. Sekian untuk kali ini, jangan lupa tinggalkan komen Anda. Bye-bye.